kat sini mungkin pemahaman kita itu adalah binatang. Tapi kalau korang nak tahu, kadang-kadang perkataan macam itu, kalau korang rasa itu dah digunakan untuk dekat luar negara, nama bukan daripada country kita sendiri, janganlah korang samakan. Tak ada kena-mengena. Janganlah bolehkan nama Malaysia. Sebab dia dah sebut macam itu, dia tak tahu pun. Dia tak tahu pasal country kita, kita rasa sedih sebab apa. Padahal kita ada banyak orang yang sokong Korea-Korea punya. Dia pun tak suka duduk lebih macam kata sikit ke duit.